Assalamualaikum dan salam sejahtera. Selamat uh, datang pelajar baru ke Minggu Orientasi Sekolah Norma Baru tahun 2021. Sekolah Menengah Pendidikan Khas Vokasi Norma Bu. Baiklah bagi memulakan program pada hari ini, marilah kita sama-sama menyanyikan lagu Negaraku, lagu Negeri Kedah dan lagu Sekolah. Saya mohon para pelajar untuk berdiri semasa menyanyikan ketiga-tiga lagu rasmi ini. Mohon berdiri. SMP KB berbosu ingat Berilmu, berkemahiran, berketerampilan Kami berikat dan berjanji Menimba ilmu kami utamakan Membina keyakinan diri penuh semangat azam membara berusaha hingga puncak jaya melangkah maju ke hadapan SMP kami berusaha bereluh berilmu kemahiran dan terampilan kami dan berjanji Terima kasih pelajar-pelajar boleh duduk di tempat masing-masing Kita teruskan lagi pengisian pagi ini dengan aktiviti senam robik Pelajar diminta menjarakkan diri dengan rakan-rakan Sila ikuti langkah-langkah yang ditunjukkan oleh video ini Emang lagi cantik-cantik Hai hey sayangku, hari ini aku shanti, shanti bagai bidadari, bidadari di hatimu. Hai hey sayangku, perlakukanlah diriku seperti seorang ratu. Ku ingin dimanjakanmu. sayangku Hari ini aku cantik, Shanti bagai bidadari Bidadari di hatimu Hei sayangku Perlakukanlah diriku Seperti seorang ratu Ku ingin dimanjakanmu Emang lagi manjakanmu Okay. <laughs> di atas kerjasama yang diberikan mohon pelajar untuk menunggu sebentar untuk sesi seterusnya Sesi orientasi slot yang seterusnya adalah tentang taklimat kurikulum. Untuk makluman para pelajar, slot ini akan dikendalikan oleh Cikgu Zuraidi. Cikgu Zuraidi merupakan penolong penolong kanan kurikulum di Sekolah Menengah Pendidikan Khas Vokasional Merbuk. Tanpa melengahkan masa, saya mempersilakan Cikgu Zuraidi untuk meneruskan sesi slot beliau. Dipersilakan. Terima kasih kepada Cikgu Kuzaimah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, pertama sekali, uh, saya ingin mengucapkan uh, tahniah kepada semua pelajar yang telah terpilih untuk uh, mendaftar dan melanjutkan pelajaran di sekolah kita ini. Uh, saya rasa belum lagi terlewat untuk saya ucapkan uh, selamat datang. Uh, semoga Uh, semua pelajar yang baru masuk ni Akan berjaya uh, Selama dua tahun insyaAllah kita di sini Akan berjaya dalam uh, uh, Untuk uh, kamu nak dapat Sijil Kemahiran Malaysia SKM Mengikut uh, Kursus masing-masing Baik, uh, sebagaimana yang uh, Diberitahu uh, sebentar tadi oleh Cikgu Kuzaimah Nama saya Cikgu Zuraidi bin Ahmad uh, Jawatan saya di sini ialah sebagai guru penolong kanan co-curriculum uh, di sekolah kita. Baik, uh, untuk uh, dalam uh, unit co-curriculum ini saya nak perkenalkan sikit uh, beberapa orang cikgu yang merupakan tulang belakang uh, dalam unit Co uh, co-curriculum ini. yang pertamanya uh, setiausaha co-curriculum Cikgu Puan Siti Nur Asika binti Muhammad Isa. Itu dalam gambar kalau kamu nampak yang sebelah apa ni sebelah kiri kamu. Eh? Puan Siti Nur Asika binti Muhammad Isa. Eh Cikgu Nur Asika ni dia dalam kursus eh PPL ha? pembuatan pakaian lelaki. Eh Cikgu PPL. Ha, nanti kalau kamu nak cari dia kamu pergi ke bengkel khusus PPL. Okey, yang kedua, cikgu penolong setiausaha co-curriculum, Cikgu Encik Kamarul Razuan bin Kamarudin. Ha, eh? Cikgu Kamarul Razuan, uh, cikgu khusus pembuatan roti. PR. Eh? Cikgu khusus pembuatan roti. Yang ketiga, setiausaha kita yang ketiga ialah cikgu Puan Siti Farah binti Osman. setiausaha sukan. ini orang kuat sukan. Nanti bila kita dah boleh buat Aktiviti sukan kita akan ada beberapa aktiviti seperti merentas desa, olahraga sekolah dan sebagainya. Kamu akan banyak uh, berhubung dengan Cikgu Siti Farah. Kemudiannya Cikgu yang berikutnya adalah penyelaras pasukan elit sekolah, Cikgu Pesiang. Cikgu Pesiang merupakan uh, seorang guru dari kursus uh, OSMM OS awesome ni apa dia? Dia punya dia punya singkatan ya. Pramusaji. OSMM ya. Eh? Operasi servis makanan. Oh sorry. <laughs> Okey, uh, yang berikutnya a uh, cikgu yang pakai baju warna hijau dalam gambar tu. Penyelaras olahraga dan merentas desa. Cikgu Muhammad Amin. Ini seorang lagi orang sukan kita. Uh, nanti waktu uh, bila kita musim sukan nanti, kamu akan banyak Uh, berhubung dengan Cikgu-cikgu uh, ni Okay Next Okay Yang berikutnya kita tengok nanti uh, Dalam uh, uh, Dalam unit co-curriculum di sekolah kita Ni macam di sekolah lama juga uh, uh, Mungkin ada di kalangan uh, kamu yang tak terlibat Tapi saya rasa ramai yang terlibat dengan co-curriculum uh, Seorang pelajar Setiap orang pelajar Dia kena masuk tiga Tiga unit. Yang pertama unit sukan permainan. Kemudian yang kedua unit kelab uh, uh, persatuan. Dan satu lagi ialah uh, uh, badan beruniform. Baik kita tengok dulu uh, dalam uh, sukan permainan. Kita ada beberapa kelab uh, yang telah kita tubuhkan. Antaranya ialah kelab olahraga. Kelab olahraga ni uh, ketua guru penasihatnya ialah Cikgu Nur Hidayah binti Zulkifli. Itu uh, yang atas sekali tu yang comel itu. Oh minta maaf saya tertinggal. <laughs> penyelaras untuk a uh, sukan kelab sukan permainan ni oh, marah nanti cikgu Puan Masliazi. Uh, Mas uh, ada uh, dia punya slide tu ada silap tersilap sikit dia punya ejaan dia. Puan Masliazi. M A S L I A Z I. Uh, dia tulis tu Maslizi dia silap sikit eh. Puan Masliazi bin Ahmad Subhi, Ini uh, ni penyelaras untuk sukan permainan kamu ada masalah apa nanti berkenaan dengan kelab satuan kamu akan berjumpa dengan dia. Okey tadi saya dah perkenalkan uh, ketua guru penasihat untuk Kelab olahraga cikgu Nur Hidayah uh, Kemudian uh, kelab yang kita baru tubuhkan Iaitu kelab Pimpong uh, Pimpong uh, Ketua guru penasihatnya ialah cikgu Faisal Rizal bin Kornain uh, Yang kamu selalu nampak dekat koperasi tu uh, Cikgu Faisal Rizal Kemudian uh, kelab bola sepak Uh, ketua guru penasihat dia cikgu Muhammad Sobri bin Hasan. Ah uh, ni cikgu dari kursus a uh, Dobi ya uh, servis Dobi. Kemudian uh, uh, untuk a uh, pelajar perempuan yang ni ya a kelab bola jaring. Kelab belajaring ketua guru penasihatnya ialah cikgu Nur Madihah binti Abdullah iaitu guru dari kursus uh, operasi hotel dan uh, kelab yang berikutnya ialah kelab uh, sukan petang. Ya, ha? ketua guru penasihatnya Cikgu Sapidan binti Talib. Dan uh, kelab uh, kelab permainan yang terakhir ialah badminton. Yaitu ketua guru penasihatnya Cikgu Rosita binti Muhammad Said. Okey itu untuk uh, kelab sukan dan permainan. Ha, nanti nama-nama uh, kamu kita akan masukkan dalam uh, ke-66 uh, ni nanti kita akan pilih dan kita akan masukkan. Okey, yang berikutnya. Baik, untuk kelab persatuan, uh, kelab persatuan ni penyelarasnya diketuai oleh Cikgu Puan Chia Jong Hei. Uh, ya, guru dari kursus uh, pakaian lelaki, uh, jahitan pakaian lelaki. Uh, ada beberapa kusuk beberapa kelab yang kita tubuhkan antaranya ialah kelab usahawan muda ketua guru penasihatnya cikgu Nur Syapinas cikgu Nur Syapinas uh, kemudian uh, kelab keceriaan landscape ketua pen guru penasihatnya ialah cikgu Muhammad Hamidi bin Darus seterusnya kelab kebudayaan Ketua penasihatnya Cikgu Nozoraini Ini kaunselor Kamu selalu jumpa Banyak kali kamu jumpa Dalam minggu orientasi ni Dan Kelab uh, yang berikutnya Ialah kelab komputer Dan ICT Ketua guru penasihatnya Saya rasa dah Dah bagi taklimat kot uh, Cikgu Nurul Izani uh, Nanti dia akan ada satu slot Untuk Untuk uh, taklimat dalam orientasi ni Saya tak pasti slotnya dah lepas ke belum Dah lepas ha Okay uh, Kemudian Kelab uh, rekreasi Ni, ketua guru penasihat ni, cikgu handsome kita ni, cikgu Muhammad Alimin. Cikgu Muhammad Alimin. Kemudian kelab yang berikutnya, kelab pencegahan jenayah. Iaitu cikgu Nur Atikah binti Rosli. Dan kelab yang terakhir, kelab foto video. Ni ketua guru penasihat ni, Sir Amir. Cikgu Amir Hamzah, kamu selalu jumpa. Di asrama dan sebagainya. Okey, seterusnya, baik, semua pelajar kena masuk, kita akan masukkan, kita akan pilih dan kita akan masukkan dalam salah satu pasukan unit beruniform. Kita ada tiga unit beruniform iaitu pengakap, kadet remaja sekolah dan kadet bomba. Baik, guru penyelaras untuk unit beruniform ni ialah Cikgu Saiful Azam. Ha, kalau hari pendaftaran hari itu kamu nampak dia ada kat depan sana. Ya, ha, guru untuk kursus Dobi. Cikgu Azam. Uh, ha, pengakap. Ketua guru penasihatnya adalah Cikgu Muhammad Azam. Ha, Cikgu Muhammad Azam. Okey. Guru kursus uh, penyajukan uh, HVAC ni aircon ha, nama penuh saya tak ingat dah HVAC ni. Apa dia? kemudian uh, kadet remaja sekolah KRS ketua guru penasihatnya uh, ni ustaz Afiq Ashraf ha uh, cikgu cikgu Afiq iaitu guru untuk kursus uh, PPL uh, pakaian lelaki eh dan yang terakhir uh, pasukan kadet bomba dan penyelamat iaitu uh, guru ketua guru penasihatnya ialah cikgu Zuita Hasbani uh, guru untuk uh, kursus a uh, Pakaian uh, wanita PPW. Okey. Baik. Uh, sebelum itu sebelum kita pergi ke bahagian PAJSK ni ada satu lagi kita tengok nanti uh, bila kita nak buat uh, perjumpaan dan sebagainya buat masa sekarang kita masih lagi uh, belum diberi kebenaran untuk uh, kita bertemu ataupun kita melakukan aktiviti secara bersemuka. Dalam aktiviti co-curriculum ini kita tunggu arahan daripada Kementerian Pendidikan. Walau bagaimanapun pihak unit co-curriculum telah pun menyusun program untuk kita. Kalau kita tak boleh bersemuka, kita akan buat secara online dan offline. Insyaallah. Jadi aktiviti kamu akan berjalan seperti biasa. Nanti kita akan terangkan macam mana. Baik, uh, satu lagi uh, saya rasa bahagian ini, bahagian uh, pentaksiran aktiviti jasmani sukan dan kurikulum sekolah menengah ataupun kita panggil PAJSK ni, saya rasa ramai pelajar-pelajar MBK di sekolah lama, sekolah lama tak buat benda ni. Ha, PAJSK ni untuk uh, uh, aliran integrasi PPKI, biasanya dia orang tak buat kamu tak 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 di tak dinilai, tak diberi markah di sekolah lama. Baik untuk uh, pengetahuan semua pelajar. PAJSK ini ialah satu sistem yang dibina oleh Kementerian Pendidikan untuk dia nilai ataupun dia bagi markah kepada semua pelajar iaitu markah yang berkaitan pencapaian dalam bidang co-curriculum secara keseluruhan. Okey. Ha, dia markah, dia bagi markah dalam bidang core curriculum secara keseluruhan. Okay. Dia ada tiga komponen. Yang pertama SEGA. SEGA ni adalah ujian kecergasan kita tak buat. Ha, MBK untuk uh, murid berkepulauan khas macam kamu. Uh, SEGA memang dikecualikan. Uh, tapi kita ada dua lagi yang kita bagi uh, pentaksiran ataupun kita bagi markah. Iaitu markah untuk core curriculum yang saya sebut tadi. Yang tiga tadi, tiga unit tadi. Kelab, persatuan unit beruniform, sukan dan permainan. Untuk tiga ni kamu akan diberi markah berdasarkan kepada yang pertama. Kehadiran kamu. Kejap eh uh, kita next kejap ada lagi tak slide yang ke depan. Nak tengok check tak? Oh tak ada okey patah. Ada satu lagi tak lepas buku tu ada lagi? Tak? Ha okey. Okey ni ya, eh. ini kita tengok uh, pentaksiran kamu nanti bila kita nak bagi markah nanti, kita bagi berdasarkan ini. Yang pertama sekali, penglibatan kamu. Ha, penglibatan. Kamu masuk sebagai peserta ataupun kamu sebagai pembantu. Membantu guru. Ataupun kamu sebagai contohnya macam kamu jadi tukang sorak. Dia panggil macam apa ya? Penyokong. Ha, ada. Ada markah dia tu. Ha, kawan kamu lari, kamu sokong kat luar. Kamu dapat markah. Ha, kemudian penyertaan. Kamu masuk. Kamu masuk, tengok peringkat mana sama ada peringkat sekolah ataupun wakil sekolah pergi peringkat daerah markah dia lain ataupun kamu wakil daerah ke peringkat negeri ataupun paling tinggi sekali kamu wakil negara ke peringkat antarabangsa okey di sekolah kita kita ada semua kategori ni kita ada atlet-atlet yang mewakili sekolah contohnya dia mewakili sekolah ke, saya bagi satu contoh. Kejohanan olahraga peringkat daerah dan peringkat negeri. Kita masuk kejohanan olahraga. Sampai ke peringkat negeri, peringkat kebangsaan. Contoh lagi, kita masuk pertandingan futsal. Kita mewakili Malaysia. Ada beberapa bekas pelajar sekolah ini. Yang mewakili Malaysia dan pergi ke luar negara. Sampai ke India, sampai ke... Uh, China dan sebagainya uh, Itu peringkat antarabangsa Dan kita tahun Dua tahun lepas uh, Tiga wakil kita Telah menjuarai Kejohanan Putsal Dunia uh, Itu hebat eh? uh, Jadi kamu uh, Penyambung Kepada warisan kejayaan kita nanti Baik kita tengok pula uh, penglibatan kamu dalam co-curriculum dan sukan ada markah-markah dia nanti nanti uh, apa ni cikgu-cikgu akan terangkan dengan lebih lanjut lagi. Yang pertama bila kita pegang jawatan kita ada markah eh. Jawatan contohnya macam kamu katakan kamu masuk kelab pingpong. Uh, kamu telah dilantik sebagai setiausaha contohnya maka jawatan setiausaha tadi ada markah dia. Uh, makin tinggi jawatan makin tinggi markah dia kemudian yang tadi penglibatan peringkat peringkat apa kamu masuk peringkat sekolah ke peringkat daerah ke ataupun peringkat kebangsaan peringkat uh, antarabangsa dan sebagainya ha ni kemudian komitmen yang ini akan dinilai oleh guru-guru uh, guru penasihat kelab uh, masing-masing uh, jadi markah semua nanti last kali dia akan kumpulkan semua dan kamu akan dapat penggeredan. Sama ada kamu dapat A atau B atau C atau D dan sebagainya. Nah, itu ialah markah-markah dalam uh, PAJSK. Patah balik uh, ni Cikgu Sayuti. Lagi satu. Okey ada satu lagi extra curriculum. Extra sorry extra curriculum ni antara yang termasuk dalam extra curriculum ni jawatan kamu dalam sekolah ni. Contohnya kamu dalam uh, kamu masuk pengawas kamu sebagai ketua pengawas ataupun kamu dilantik sebagai pengawas asrama. Kemudian satu lagi kalau tak silap saya dalam extra kurikulum ni ialah uh, uh, nilam, itu yang uh, projek yang kamu bacaan tu, yang yang dicatat dalam buku tu. Ha, nanti uh, cikgu PSS akan terangkan. Ha, ini semua sudah bagi markah yang kita akan kumpulkan dan kita akan uh, buat uh, penilaian untuk kita bagi markah dalam bidang kurikulum pada awak. Okay, so next. Baik. Nanti uh, bila sampai masa kamu pergi ambil buku di koperasi nanti, setiap pelajar akan dibekalkan dengan buku ini. Buku PAJSK ini, rekod pentaksiran PAJSK ini. Kamu dapat yang ni, kamu kena bawa setiap kali perjumpaan uh, Gerko nanti. Uh, bila kita ada perjumpaan, kita akan keluarkan tarikh nanti bila dah boleh berjumpa nanti. Kamu akan kena pegang buku ni tahun ini dan tahun depan sampai kamu keluar sekolah ni. Kita akan pakai buku ni. Last sekali kita akan kumpul balik. Kita akan bagi markah berdasarkan apa yang dicatatkan dalam buku ni. Ah, jadi, bila pergi kat koperasi nanti sila pastikan semua pelajar akan dapat uh, seorang satu uh, buku ni. Okay. Baik, uh, itu penerangan secara ringkas uh, daripada awal sampailah ke uh, keseluruhannya saya rasa untuk unit core curriculum. Okey, untuk segmen yang sikit lagi ni saya nak cuma nak bagi sedikit pesanan ya. Uh, saya rasa ramai di kalangan pelajar-pelajar yang baru masuk ini uh, sewaktu di sekolah lama dia telah pun aktif. Dia telah pun terpilih mewakili sama ada mewakili sekolah ataupun ada juga yang telah terpilih untuk mewakili uh, daerah ataupun um, barangkali ada juga yang telah terpilih mewakili negeri dan sebagainya dalam apa juga bidang sama ada bidang sukan ataupun bidang uh, unit beruniform mungkin kamu wakil uh, daerah pergi apa ni uh, pertandingan kawat dan sebagainya Ataupun dalam bidang-bidang yang lain kelab satuan contohnya kamu masuk pertandingan inovasi atau pereka cipta dan sebagainya baik nanti kita akan uh, kumpulkan semua maklumat dan uh, saya sangat-sangat menggalakkan supaya semua pelajar kita yang ada yang baru masuk ni akan terus aktif dan akan terus uh, mencipta nama uh, akan terus berjaya. Dalam semua pertandingan-pertandingan sama ada di peringkat sekolah Ataupun di peringkat uh, yang lebih tinggi Iaitu peringkat uh, daerah, uh, negeri ataupun kebangsaan dan antarabangsa uh, Jadi uh, sebelum uh, cikgu mengundur diri untuk slot ini uh, Satu pesanan cikgu supaya dalam minggu suai kenal ini Kamu boleh uh, menyesuaikan diri Seterusnya kamu enjoy uh, supaya kamu uh, rasa gembira, uh, seronok belajar di sini dan insyaAllah selama dua tahun insyaAllah kamu akan keluar daripada sekolah hari ini dan berjaya membawa pulang uh, dan lulus dalam sijil kemahiran Malaysia. Untuk itu uh, saya sekali lagi Uh, mendoakan supaya semua pelajar-pelajar yang masuk ini berada dalam keadaan sihat walafiat dan seterusnya uh, gembira selalu, jangan susah hati jangan menangis, kita dah besar panjang, insyaAllah kamu akan berjaya, untuk itu sekian wa taufik. assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Terima kasih kepada Encik Guzraidi uh, di atas fokusian yang telah diberikan sebentar tadi Uh, mohon pelajar uh, tunggu sebentar untuk sesi seterusnya. Sesi uh, orientasi slot yang seterusnya adalah tentang taklimat disiplin. Untuk makluman pelajar, slot ini akan dikendalikan oleh guru disiplin sekolah iaitu Cikgu Zul Kafli. Tanpa melengahkan masa, saya mempersilakan Cikgu Zul Kafli untuk meneruskan slot ini. Persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya ucapkan kepada semua guru dan murid yang saya kasih sekalian. Baik, biasanya taklimat ni saya akan sampaikan secara bersemuka dan senang saya tuju satu-satu. Tapi masalah penyakit ni, COVID ni, jadi kita saya buat secara alam maya. Jadi saya ringkaskan sajalah. <coughs> Baik. Apabila sebut disiplin, semua orang lah termasuk guru pun akan rasa tak seronok, bosan sebab disiplin ni seperti mengongkong dalam mereka. Tapi tanpa disedari, semua orang telah melakukan disiplin. Sebagai contohlah kat rumah tu, pelajar makan. Ha, cara makan pun ikut cara yang betul. Mandi. Mandi di mana? Di bilik air kan? Ha, kalau buang air besar, di mana? Di tandas takkan buang kat ruang tamu pula. Nanti kena terajal dengan mak ayah kamu tu. Ha, itu disiplin. Baik. Seterusnya, <coughs> kita teruskan kepada fokus kita. Next. Eh. Okey. Apakah disiplin? Disiplin ini merupakan peraturan yang sekolah tetapkan kepada semua murid supaya apa? Supaya pelajar ni, murid ni menjadi insan yang berguna, perangai baik, bersahsiah dan berjaya di dunia di akhirat. Itu pentingnya kita pergi jauh. Sekolah tetapkan uh, peraturan, lepas tu pelajar ikut, insya-Allah ia akan berjaya di dunia dan akhirat. Baik, macam biasa dalam agama pun dua, dua benda je lah peraturan ni iaitu buat yang disuruh dan tinggalkan yang dilarang. Ah ha, simple. Okay, sebagai contoh lah. Kamu tengok yang slide tertera kat depan tu. Murid mestilah berambut kemas yang berwarna merah tu. Mestilah. Itu merupakan suruhan. Okay, yang kedua, murid tidak dibenarkan berambut panjang. Ha, ini merupakan larangan. Tadi suruh larang. Sama juga dalam agama. Murid istilah uh, pelajar, semua umat Islam istilah uh, bersolat itu suruhan, larangan jangan melakukan maksiat. Ha sama benda simple. Okey. Baik, yang ketiga. Murid tidak boleh merokok. Kenapa ada larangan macam tu? Sebab merokok ni semua tahu kan. Tiada kebaikan pun merokok tu. Ha, yang merokok tu, yang nak berjenis yang merokok, berhentilah. Tak ada faedah pun. Okay. Dan merokok merupakan kesalahan yang berat di sekolah ini. Kalau kamu lakukannya, memang akan digantung dan dibuang sekolah. Baik, yang keempat, murid dilarang keras ponting kelas. Ingat, dilarang keras. Beza tu. Sebab kamu datang ke sini untuk belajar. Belajarnya di mana? Di kelas. Tapi kamu tak masuk kelas. Ponteng. Bermakna kamu tak mahu belajar. Kamu telah menghampakan harapan ayah, ibu, keluarga dan guru-guru di sini. Jadi, kena masuk kelas. Nah? Jangan ponteng. Okay, next. Baik, contoh yang kelima. Murid janganlah melakukan perbuatan buli. Ha, ini berlaku di sini. Jangan eh, sebab kalau berlaku buli, kesannya buruk kepada mangsa tu dia akan berdendam, dia akan kecewa, fobia. Ha, tu jangan buat buli eh? secara individu ataupun secara berkumpulan. Jangan, saya kata jangan. Tu saya buat, janganlah. Baik, yang terakhir, yang kelima. Usahlah, ni lembut sikit. Ha, Kesalahan berat tapi bolehlah kita sembang-sembang, ah, -sembang, ha, bincang-bincang. Usahlah bercinta semasa kamu di bangku sekolah. Kamu budak lagi tau. Ha, Duit pun mak ayah yang bagi. Suara dalam pun mak ayah yang bayar tu. Yang beli untuk kamu tu. Nak bercinta pula. Gatai tak habis-habis. Kan? Okay. Next. <tuh> baik. Semua perbuatan yang dilakukan di sekolah pasti akan mendapat balasan. Sama juga di dalam hukum uh, agama. Kita buat baik dapat baik. Buat jahat dapat baik. Jahat. Baik. Perbuatan positif seperti apa? Membantu guru membantu kawan, wakil sekolah dalam sukan ke, dalam pertandingan kemahiran ke, kamu pasti akan diberikan ganjaran iaitu markah, mata, mata bukan mata ni eh, ya, mata ganjaran tu dan pujian. Okey, manakala perbuatan negatif yang tadilah merokok ke, ponting kelas ke, Berambut panjang ke, melawan guru ke, melawan pengawas ke, pasti akan akan mendapat hukuman. Hukumannya macam biasalah amaran. Biasanya jarang amaran ni jumpa saya, saya bagi rotan terus. Eh, Rotan, gantung sekolah dan buang sekolah. Buang sekolah paling berat eh, sebab kamu datang sini untuk belajar, tiba-tiba kamu buat benda yang tepat tak tepat akal, kamu dibuang sekolah. Hampalah harapan orang tua kamu tu. Tolong, tolong. Okay, next. <coughs> Baik, kita terus masukkan kat sini. Sistem Sahsiah Diri Murid. SSDM. Ha, ni semua sekolah kamu pun dah buat benda macam ni. Saya perincikan secara ringkas saja iaitu semua maklumat perangai kamu tu tingkah laku kamu tu akan direkodkan oleh semua guru secara online. Ha, bukan guru sekali saja tahu. Misalnya ke guru kamu tengok kamu lakukan kesalahan di kantin ke, di pusat sumber ke, di tandas ke, dia terus rekodkan. Dan maklumat itu akan dipantau oleh guru sekali lah yang saya. Dan masalah yang berat, saya akan panggil siasat. Dan kalau betul, dapat hukuman. Kalau tak betul, saya lepaskanlah. Ha, macam itulah. Okay, next. Baik. Setiap tindakan ni yang guru akan ambil ataupun kamu lakukan kesalahan, ibu apa atau penjaga kamu akan diberitahu. Atau dipanggil sekolah. Jika kes yang ringan akan diberitahu. Kalau berat, akan dipanggil. Cuba renungkan sedikitlah ayah kamu tu yang duduk jauh kat Kelantan, Selangor, Negeri Sembilan. Dia kena datang ke sekolah. Eh susah tu. Pertama, masa. Yang kedua, wang. Yang ketiga, emosi dia akan terganggu lah. Sampai hati anak aku buat macam ni. Malu aku, malu aku. Ha, jadi tolonglah nak. No. Tolong. Jaga maruah ibu bapa kamu tu. Jangan buat sesuatu yang saya bincang lagi kesalahan berat. Tolong ah, elakkan. Baik, yang Satunya murid sasi itu dah bincang tadi. Okay, next. <coughs> Baik, sebelum kita pergi jauh lah, kita kena tahu dulu. Siapakah guru disiplin tu? Orang kata, tak kenal maka tak cinta. Ha, nak bercinta kena kenal dulu. Okay, ha, dah nampak tadi dah. Rasa atau bongkar. Okay. <laughs> Baik. Kami ada tujuh orang guru disiplin kat sini ada lantik Okey, pertama Cikgu Kamarul. Ha, semua kenal ni. Ha, cikgu ni dah lama jadi guru seplain. Seorang yang baik, amat baik. Ramah tetapi tegas dengan hal seplain. Ha. memang pelajar kalau jumpa beliau ni dia akan bertaubat nasuha ha, selepas jumpa tu. Ha, tak tahulah dia bagi tip apa, dia bagi hembusan air jampi ke, tak tahulah. Tapi pelajar jadi baik. Okey. Next. Okey, cikgu Kumar kamu dah tahu dah. warden asrama kan? Ha. Ah. Handsome cikgu ni. Ha. Ah, tapi dah kahwin lah dah. dah. Ada, ada anak dah. Okey, dia pun tegas dan baik. Okey, seterusnya. Cikgu Aminuddin. Ha, ah, ni dah lama juga jadi guru sipiling. Cikgu ni paling baik ni. Di sini. Biasa pelajar bermasalah jumpa cikgu ni. Dia akan gosok-gosok saja. Dia hembus lebih kurang. Lepas tu bagi nasihat, lepas. Itu so, saya kata, terbalik. ah, ha? ha, Ayat terbalik tu. Kalau boleh, jangan jumpa cikgu ni. Ha. <coughs> Okey, cikgu ni, dia dah lama dah kat sini. Dan dia selalu membantu saya dalam hal disiplin. Okey, so next. Okey, cikgu Tajudin. Ini ha, tiga tahun jadi guru disiplin. Baik dan tegas. Okey, seterusnya. Ini ha, cikgu baru dilantik. Cikgu Masli Azizi, ah ha, tengok muka dia tu, manja kan? Ah ha, manja. Manja sekarang, kalau kamu dah langgar disiplin, dia akan jadi garang. Tadi sekarang ni muka dia macam kucing. Dia akan jadi harimau nanti kalau kamu melanggar disiplin. Harimau belang, harimau Malaya. Okey. Seterusnya, ah ha, ni Cikgu Salwa, cikgu baru juga. Ha. Cikgu ni pun baik kalau kena cara, tak kena cara Garang. Jadi harimau juga. Harimau berantai. Okey. Seterusnya. Ini ha, saya lah. Baik. Setiap tindakan, setiap kesalahan yang pelajar lakukan, saya akan dapat maklumat dahulu. Saya akan kumpulkan. Kalau saya boleh uruskan, saya uruskan. Kalau tak boleh, saya agihkan kepada cikgu-cikgu. Kes yang berat, ha, cikgu ni akan bantu saya lah. Jadi saya pantau semua. Saya lah guru yang paling baik sebenarnya dalam semua guru sepuluh ni. Jika saya, saya akan cium tangan kamu tu. Ha, kalau lelaki lah. Ha, saya hembus umur-umur kamu dan doakan kamu. Dan kamu keluar lah. Biasanya kalau kamu keluar aku, kamu tak akan masuk balik lah. Kamu akan insaf dan taubat nasuha juga. Okay. Jadi janganlah jumpa saya lah. Jadi caranya, jangan langgar disiplin sekolah. Lah. Insya Allah kamu akan selamat dunia dan akhirat. Okay, next. Baik, perlu diingatkan eh, walaupun di sini ada tujuh orang guru disiplin Tapi semua guru ialah guru disiplin Semua guru ha, Jangan nak kata pula, cikgu tu tegur kamu ke denda kamu ke, cikgu bukan disiplin Eh bukan, semua guru ha, Semua tindakan yang cikgu buat tu betul lah eh. ha, Jadi kena ikut segala arahan guru Okay next <coughs> Okey, kita bincang secara ringkas saja peraturan satu tentang lencana dan tanda nama name tag pelajar ni. Ini kena ingat sebab banyak murid alpa lupa salah letak. Okay next. Okay yang pertama tu contoh satu. Ni pelajar lelaki ya eh, murid lelaki. Pastikan lencana tu letak atas pada tanda nama. Dan pastikan juga atas poket. Bukan di poket. Bukan dalam poket. Ingatlah. Lencana atas tanah nama bawah dan atas poket. Kalau poket tu sebelah biasa baju sebelah kiri lah. Kalau baju tu cacat sikit dia buat sebelah kanan. Ha, ha buatlah sebelah kanan lah. Pastikan atas poket. Ha. Lencana tanda nama. Kena ingat tu. Sebab kita tengok contoh nanti ada yang pening lalat. Kita suruh A dia buat Z tu. Bukan B dah Z tu. Okay. <tuh> Ah ha, tengok gambar satu yang lelaki tu. Ah ha, betul. Lencana tanda nama atas poket. Tengok yang bahagian perempuan pula yang Islam tu tudungnya sama, lencana tanda nama di bawah. Ah ha, sama yang ketiga pun sama lah, itu yang betul. Itu sekolah rendah tu. Malulah kamu kamu sekolah menengah, tua dah. Okay. Next. Ah ha, ni yang salah. Tu kata tak lima dah diberi, contoh diberi tapi pening lalak juga. Nama atas macam nama bawah. Dah mula dah. Buat pening dah. Ha, kamu jangan cuba di golongan penilaian macam ni. Kamu golongan yang terbaik. Okey. Seterusnya. Ha, ni geng geng-geng sekolah guna yang berjaya ditangkap kesalahannya. Ada pelbagai golongan tu. Golongan rakyat biasa. Pengawas sekolah. Pengawas asrama. Pengawas perpustakaan. Tapi masih lagi penilaian. Tapi ingat di sekolah rendah. Ha, tengoklah lencananya 57. Kamu jadi macam ni. Mestilah lencana, tag nama dan atas poket. Okey, seterusnya. Okey, peraturan yang kedua yang selalu berlaku di sekolah kita lah. Ukuran kaki seluar. Macam mana tu? Okey, seterusnya. Next. <coughs> Okey, kaki seluar yang ketat sempit memang tak boleh lah. Memang tak boleh. Ketat sungguh tu. Sampai nak jalan tak boleh. Nak kentuk pun tak boleh. Ketatnya. Okay. Jadi cara nak pastikan ukuran kamu betul ke tidak, kamu gunakan uh, botol mineral yang kecil tu. Masukkan dalam ruang kaki tu kat bawah tu. Kalau boleh masuk botol tu, okey lah tu. Kalau tak boleh masuk, kamu fikirlah sendiri lah. Lu fikirlah sendiri macam mana. Tak boleh lah tu. Kalau buat juga, apa hukumannya kita tengok. Yang seterusnya. Next. Ah ni hukuman segera. Ha, kalau rasa ada maruah, ada malu, pakailah seluar yang sepatutnya. Tidak, macam ni lah. Dalam bilik saya ada tujuh helai kain pelekat yang buruk dan busuk. Sesuai kamu tu. Orang melanggar hukuman memang kena bagi macam tu aja. Sama juga kat penjara kan. Bagi nasi takkan nasi ayam golek ayam apa. Bagi ada sudahlah nasi ayam ayam juga tak tahulah jumpa kau tidak aku oh, kat penjara ni bersama kamu akan benda pakai pelekat ni sepanjang hari kalau saya tangkap kamu pukul 8 pagi pakai pelekat 8 pagi sampailah pukul 2 ataupun pukul 2.10 tengok hari hari sekolah tu ah ha, rasa nak pakai pakai pelekat ah ha, buatlah macam tumpangan hodoh tu okey seterusnya okey peraturan yang ketiga tali leher nektai ada juga aturannya ni pelajar lelaki lagi okey next <tuh> okey ni contoh yang betul tapi jarang pelajar yang buat cara betul perhati betul-betul panjang nektai leher tu ikat betul-betul kemas dan hujung nektai tu seakan-akan mencecah kepala tali pinggang tu perhati betul-betul perhati lagi perhati lagi seakan so, akan mencecah nah. Kita tengok contoh yang salah pula. Okey. Ah ha, ni dah nampak dah. Pening lalat, tai lalat. Tengok pendek tu. Lalah perut macam tu kan. Ni bukan pelajar kita ni. Pelajar di Zimbabwe ni. Pendek nak gaya apa tak tahulah. Tapi yang terpujinya lencananya betul. Name betul atau poket. Bagus pelajar ni. Tapi dia pening lalat bahagian nektai sahaja. Okey, next lagi. Okey, kalau kat depan saya suruh kamu cari tapi ni tak boleh saya ni. Saya tanya kalau saya yang beri jawapan. Mencari kesalahan pelajar ni. Ha, kalau tengok kat situ ada tiga kesalahan. Okey, pertama. Lencana tu kat poket dah. Dah pening dah pengawas tu. Yang kedua. Ha, Mesti kat kelas tahu kan kat mana tu. Ha, tapi saya, saya tak dengar tahu. Okey, tali pinggang tu. Besarnya kepala tu. Mesti berwarna gelap tali pinggang tu. Ha, saya dah rampas lah ni. Dan yang ketiga, seluar tu. Kecil. Tak tahulah kalau saya tak nak tak gamuk nak pakai. Nak jalan, nak nak berak payah ni nak buka ni. Dan rambut pun tapi saya dah tutup tu rambut pun panjang juga. Okay, next. Ha, inilah paling popular lah. Penat saya ni. Tentang rambut. Sampai gunting saya pun dah tumpul lah. pasal guna gunting kain. Taulah kutip kain macam mana kan? Besar. Ha, sesuai lah kamu tu. Pilihan kamu. Okay, next. <coughs> ah ha, ni pelajar kita ni. Bukan saya ambil pelajar daripada the Afrika Selatan lah. Eh. Ha, rambut tu. Rapat. Serapat-rapatnya. Tapi dia ada terpujinya pelajar ni. Dia wakil sekolah. Ha, dia dapat markah kat tu. Tapi rambutnya lah. Scary. Menakutkan. Mengigau saya lepas gunting tu. Okay. Next. Ah ha, ni Ni macam ni pula. Penyegan nak gunting. Gunting pun ada gaya. Panjang kat tepi tu. Okay. Jangan buat macam ni lah. Okay. Seterusnya. Yang salah lagi. Yang ha, ni macam tahun lepas. Selalu cukur. Cukur tunggu. Masa kecil dulu tak cukur rambut kok. ah, ha? Tak botol jambul. Ha, ni dah cukur kat situ. Style. Boleh nampak jelas kan. Ya, kat kelas perhatikan. Kalau buat macam ni tak boleh. Kalau buat juga. Hukumannya adalah nanti gunting, kain. Okey, seterusnya. Ah ha, ni <laughs> rambut panjang eh. Rambut panjang tak boleh lah. Rambut panjang. Okey, seterusnya. Ah ha, yang ni rambut biasa saja tapi tidak kemas. Kalau dia sikat elok, okey saja tapi pemalas tahap gaban orang kata ni. Ah ha. Kalau boleh jangan macam ni ha. Eh. Sikat elok-elok bu minyak segok ni. Kalau saya perempuan saya tertarik macam ni eh. Lelaki yang segok. Kalau kalau bu sepoh macam ni tak mahu saya ha. Eh. Okey seterusnya. Ha, ni. Cukur dan pendek. Rapat tu. Hmm. Dan buat macam ni memang saya akan guna mesin lah. Guna satu habis. Satu bulat. Solid lah. No? Ha, sebab kami ada tukar gunting yang tak mahir. Taulah tukar gunting tak mahir ni. Suruh A dia buat B. Suruh B dia buat C. Ah, ha, pada muka kamu lah. Jadi buat guntingan yang sepatutnya lah. Jangan bagi kami guru kat sini gunting kamu. Okey, seterusnya. Ha, ini pun sama juga. Cukur. Ini jelas lagi lah. Cukur dan ada longkang kat situ. Okey, seterusnya. Ha, ini tak kemas lah. Tak kemas kalau dia sikat elok. Kemas saja. Rambut macam ni. Tapi tak tahulah sengaja buat style tak kemas. Okey. Seterusnya. Ha ni pelajar yang sama juga. Belakang tu. Jangan buatlah. Ini bagi contoh je lah. Ada banyak lagi ya. Yang contoh rambut yang tak sepatutnya. Okey next. Ha ni kalau ada lah kan. Kalau ada buat kat sekolah kita ni saya biarkan sajalah. Buatlah. Saya biarkan kabut macam ni. Rambut sebelah ni. Kalau nak buatlah saya benarkan. Ha. Saya tak tak halang pun. Tapi rasa kamu ada meruah kot lah. Takkan buatlah kamu macam ni. Okay, saya terusnya. Okay, kita masuk tajuk yang kamu tak gemar. Tapi saya gemar. Kesalahan berat di sekolah kita ni. Ingatlah semua kesalahan ni berlaku di sekolah kita. Dan ini kisah benar. True story kata orang. Afrika. Okay. Kesalahan berat. Maksudnya, buat rotan... Gantung dan buang sekolah. Itulah beratnya. Yang lainnya saya tak cerita. Saya, saya akan cerita pada sesi lain nanti. Okay. Seterusnya. Next. Okay. Kelucahan melampau. Ini berlaku lah. Bukan rekaan. Eh. Hubungan seks. Atau hubungan sejenis. Seks ni lelaki perempuan. Berlaku. Hubungan sejenis. Orang panggil. Kuih ke lengkuah. Kau tak tahulah. Okay ada kes. Jadi kalau boleh asrama tu elakkan tidur sekatil. Saya kata wadah pun tak bagi ya. Katil pun kecil kan. Kalau ada kawan kamu cuba nak tak tidur selimut, terajang tu. ah, ha? Bagi free kick kat dia. Okey, seterusnya membawa bahan lucah. Biasa kamu bawa guna handset lah. Yang ketiga berkongsi. Dan daripada handset itulah kamu kongsi dan sebarkan. Ni bahaya ni. Islam pun dah kata fitnah lebih berat daripada membunuh dosa tu. Sama juga ni kita kongsi bahan lucah. Kena pula yang kamu sebarkan tu kenalan kamu. Dia kongsi, dia share, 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 share. Susah. Dosa kamu akan dapat berterusan lagi gambar tu tak dihapuskan. Dalam media sekarang ni mana ada nak delete tak boleh dah. Jadi jaga teruslah orang kata telajak perahu boleh diundur. Telajak kata perbuatan buruk padahnya Eh? Satunya, berasmara, bercinta, Kapol Ha, ni rendah sikit lah. Kalau boleh, bukan kalau boleh lah. Tak boleh bercinta kat sini, tak boleh buat asmara kat sini. Kalau nak juga, memang kamu kena kahwin kat sini lah. Jangan risau. Kami kat sini ada wali, ada saksinya. Kahwin saja dan belajar kat sini. Boleh lah. Bercinta tak boleh, buat asmara, boleh. Berkahwin boleh. Soh. Saya Tok Imah belum ni lagi, saya dah kata soh dah. Ha, senang. Setuju terus. Okay, next. Okey, yang kedua merokok. Macam saya kata tadi lah merokok ni memang tak ada faedahnya pun. Tak ada Kalau ada pun mungkin nak halau nyamuk je kot noh. Nyamuk buat nyamuk pada. Jadi janganlah sesekali merokok, membawa rokok, membeli, berkongsi dan mengedarkan. Banyak tu. Merokok, kongsi, edarkan. Tak boleh. Hukumannya berat. Pertama, amaran memang amaran. Dalam amaran tu ada rotan terus. Bagi rotan... Buat lagi... Gantung sekolah... Buat lagi... Buang sekolah... Tapi kena ingat eh... Tengok kat bawah tu... Waris akan dihubungi... Ha ni... Saya tak sukanya... Waris datang... Datang... Waris menangis... Dia sedih... Ada waris yang... Rasa malu dia kata... Cikgu... Anak saya kat rumah... Tak macam ni... Cikgu tak macam ni... Memang tak macam ni... Tak... Macam tu kat sini... Dia jumpa kawan dia... Jadi kalau boleh elakkanlah berkawan dengan orang macam ni. Kalau ada kamu rosak merokok lapor kepada warden dan gurulah. Sebab guru semua guru disiplin. Ah ha, bukan saya saja bukan cikgu disiplin saja. Semua guru ialah guru disiplin. Reportlah tolong. Merokok ni parah ni, parah. Penyakit lagi. Okay, next. Okay, ponteng kelas. Ini bukan ponteng sekolah. Eh? Ponteng kelas. Maksudnya tak masuk kelas. Anda kata kelas berjalan pukul 8. Mulai -mulai, kamu tak masuk lagi. Pukul 8, 8, 16 tak masuk lagi. Berbalik kamu dianggap sebagai ponteng kelas. Ini kesalahan besar ni. Tapi dia ada kecuali tahu. Anda kata kamu sakit perut, cirit-birit. Anda tahu kan sejam, dua jam, taik ke lah. Ha, lama lah. Lepas tu beritahu cikgu-cikgu saya sakit perut. Ha, faham dah. Ataupun uh, kamu disuruh oleh guru. Bantu guru kau berlakukan apa apa itu dibenarkan. Selain pada tu tak boleh masuk kelas eh, sebab kamu datang ke sini untuk belajar. Belajar, belajar, belajar dapat SKM. InsyaAllah kamu akan dapat kerja boleh bantu mak ayah balik. Okay next. Baik berbalik soal tadi. <coughs> Nak keluar pastikan pakai pas kebenaran keluar kelas. Sangkut kat leher tu. Jangan letak dalam poket eh. Sangkut kat leher. Sentiasa. Kecuali kamu nak buang yang besar, kena sangkutlah ke mana-mana kan. Kalau pakai juga, takut masuk alam. Aku tanda tu, tak best lah. Okay. Kena pakai benda ni. Ada setiap kelas diberikan dua. Pas kebenaran keluar kelas. Kalau keluar sahaja tanpa pakai benda ni, cikgu tanya dari mana? Cikgu saya benarkan ketuk kepala lah. Senang lah. Bagi mudah. Okay. Next. Okay, dalam kelas pula. Ini ha, tugas ketua tingkatan. Pelajar yang tak datang sekolah, yang tak masuk kelas, yang tak datang lain, yang tak masuk kelas akan direkodkan. Guru kelas akan tulis kat sini siapa-siapa tu. Jadi setiap bulan saya akan tengok siapa tu. Siapa yang ada kes saya akan panggil lah. Bagi macam biasa saya akan hembuskan uh, oh, khidmat nasihat dan sedikit rotan. Ha, kalau boleh masuk kelas belajar nah. Okay next. Ha, ni ponteng asrama atau sengaja lewat balik asrama. Ada kes ni. Bukan saya reka saya kata tadi. True story. Kisah benar. Ha, bertolak rumah pagi sampai kat asrama lewat malam. Kita cek-cek-cek rupanya dia sengaja. Sampai kat sebuah petani. Kalau mak eh datang lain. Ni sendiri datang. Tengok wayang. Ada ha, juga. Makan KFC. McDonald ikut dia dalam makan dan melantuk apa pun janji balik ikut masa yang ditetapkan oleh pihak asrama tu. disengaja sengaja ni pelajar ni. Ha, selepas, diberi nasihat, teguran, japi serapa sikit, ha, dia dah insaf dan bertawabat dah pelajar ni. Ha, jangan buat kes macam ni lah. Eh. Ya. Ikut data ikut masa asrama tu. <coughs> okay next. Okay seterusnya. Buli. Ha, ni menakutkan ni buli ya. Eh. Ada buli ada dua tu. Buli fizikal dan mental. Bully fizikal ni Kamu sentuh dia Kamu pukul dia Kamu belasah dia Tak kira cara seorang ke Ataupun Kamu panggil kumpulan 6 jahat ke Gangster tu belasah dia Dapat tahu ni Memang cikgu pula jadi gangster lepas ni ha, Jagalah Jangan lah Kamu datang sini Berkawan Sayang kawan tu Jangan jadi macam ni Pukul Kesian dia Biasa kamu pukul ni Pasal pukul yang kecil lah Kecil yang kecil tu Cengkeding ha? Mental pula kamu ejek dia kamu sebut benda yang dia tak suka. Tentang fizikal dia ke, percakapannya ke. Pulau kan dia pun ada juga. Kamu tak mau kawan. Kamu hasut kawan-kawan lagi. Jangan kawan dengan dia. Biar dia sorang-sorang. Apa perasaan dia tu? Tekanan, tension. Tu yang lompat pagar lari tu. Tekanan. Okay. Kutuk dia. Kutuk macam-macam kutuk. Siap nama Datuk Nenek Moyang lagi. Punya lah nah. Dan denda. Denda ni maksudnya kamu ragging dia. Ha, pelajar tu kecil. Suruh basuh baju ke Suruh buat tu, buat ni ke Regging Yang dia tak suka Sampai penat dia Nak tidur pun tak boleh Tidur pun kamu kacau lagi Dapat tahu Saya rasa warden dulu belasah kamu ni Bukan saya tahu. Ha, warden Ni tak boleh Biasa yang berlaku kat asrama ni ha, Warden dah beringat benda tu Okay Next Okay Bergaduh Something Mengugut ha, Ni berlaku Bergaduh Jadi gangster Gang, gang Apa ni Sampai tak kucing lah. Seorang lawan lapan. Seorang lawan 3. Oh, kalau kalau hebat, seorang sama seorang lah. Tapi tak boleh juga tau. Tak boleh bergaduh walaupun seorang sama seorang. Mengugut. Mengugut dia mengugut kawan-kawan ataupun pengawas sekolah. Pengawas asrama. Ugut dia. Padahal pengawas asrama ni ataupun pengawas sekolah, dia diarahkan oleh guru. Guru arahkan dia. Dia suruh kamu. Kamu pula ingkar arahannya siap ugut lagi. Ha, bermakna kamu mengugut seperti kamu mengugut guru lah. Jangan ini pun dianggap sebagai kesalahan yang berat. Okay, next. Okay, kesalahan-kesalahan ha, nak bila ni. Pertama, penampilan dan pakaian. Pertama saya fokus pada pelaki lelaki lah. Lelaki tidak dibenarkan bermisai dan berjanggut. Ha, biar cikgu sudahlah bermisai tu, berjanggut. Jangan lebih ya. Ha. Cukur-cukur. Ada cukur kan? Kalau tak bawa cukur, boleh pinjam dekat landscape tu dia ada mesin rumput tu. Ha, pinjam. Ha, cikgu. Mesej lah. Janggut kamu tu. Mesti kemas. Okey. Baik. Tali pinggang. Mestilah berwarna hitam atau gelap. Jangan besar. Kepala jangan besar. Yang biasa saja. Kasut mestilah berwarna hitam atau putih sahaja. Jangan warna-warni. Pink ke hijau ke kelabu ke. Tak boleh. Hitam atau putih sahaja. Termasuk kasut sukan. Okey. Yang ketiga, seluar sukan. Mestilah berwarna gelap hitam, blue black. Elakkan, saya guna perkataan elakkan eh, yang ada jalur-jalur tu. Adidas, tiga line ke apa ke. Kalau boleh, hitam semua. Gelap semua. Ha, stokin, yang ni untuk pelajar perempuan ni. Stokin mesti hitam dan putih sahaja. Tiada warna lain. Biasa perempuan tahun lepas, dia dia macam uh, musim kot. Berwarna pink. Ha, saya rampas, saya simpan lah. Cukup tahu saya buang. Jadi kamu hari tu memang tak perasakan lagi sekolah. Ingatlah, warna hitam dan putih sahaja. Baik, mahu bawa handphone tu, cikgu ni dah cerita dah, tak boleh. Asrama pun, uh, Waden pun dah beritahu hukum undang-undangnya. Membawa MP3, MP4 player ataupun radio, ah ha? tak boleh di sekolah. Tak kira kamu pakai earphone ke, tak, tak, kacau orang cikgu, tak boleh juga. Tak boleh lah. Saya kata tak boleh, tak boleh. Dapat saya rampas dan saya bagi upah. Itu saja. Okey, seterusnya. Kamera. Ha, mana tahu kan kamera. Handset tak boleh bawa kamera pula. Nak bergambar dengan kawan baik ke dengan apa. Tak boleh. Kecuali ada masa tertentu yang cikgu benarkan. Yang sekolah benarkan. Ada. Masa kamu nak terima watikah ke ijazah. Ah, ijazah pula. Sijil. Ha, dia benarkan. Okey. Membawa peralatan tajam yang berbahaya. Tak kira lah kayu ke. Besi ke yang dia agak tajam boleh melukakan siapa-siapa jangan bawa jangan jangan cubalah sekali ya, sebab kalau berlaku apa-apa susah nanti cikgu nak jawab kamu sendiri pun cedera cedera Okey ingkar arahan pengawas sekolah saya ulang tadi kalau arahan kalau pengawas bagi arahan ikut saja sebab arahan tu daripada guru kalau kamu ingkar arahan pengawas mana kamu ingkar arahan guru Tolong ah tolong ambil berat tentang hal ini membuang sampah di merata-rata tempat. Tuh sampah banyak tapi kamu ni buta hati tak tahulah. Buta mata, buang sampah di tangga, di kelas, di kantin. Pernah makcik kutip sampah tu. Makcik yang kutip sampah. Tak payahlah. Tuh sampah dah buang dalam tuh sampah. Kamu dah tahu benda ni tapi dah perangai apa tak tahulah. Kamu ni semua daripada bandar, kampung bukan daripada hutan apa. Jadi buang sampah, kamu dah, dah tahu dah peraturannya. Buang sampah dalam tuh sampah. Dan lain-lain. Maksud dan lain tu berapa? Banyak lagi lah. Banyak lagi. Seribu satu kes lagi. Nak cerita kat sini, lima hari lima malam tak habis saya. Suara saya pun dah seraklah ni. Okay, next. Okay, perhatian. Saya baca satu-satu lah. -satu, ha? Sebarang maklumat terkini yang berkaitan dengan kes dan peraturan sepelih akan dihebahkan dari masa ke semasa. Jadi saya akan sampaikan uh, perhimpunan pagi. Perhimpunan mingguan ke ataupun saya tampalkan di mana-mana apa-apa -mana kenyataan supaya kamu mendapat maklumat terkini. Mungkin hari ni saya kata tak boleh. Esok pula boleh. Ha, saya, saya akan sampaikan maklumat tu. Okey. Seterusnya. Baik, <coughs> okay, penuntutlah. Ya. Jadi, kamilah guru-guru di sinilah. Guru-guru, tak kira peringkat atasan sampai ke peringkat kami ni. Mendoakanlah agar kalian ni menjadi murid yang berdisiplin, berfasih dan terbaik di sini. Supaya apa? Supaya kamu menjadi insan yang berjaya dunia dan akhirat. Insya-Allah. Eh? Tolong banggakan, tolong uh, berikan sesuatu yang berguna kepada guru dan ibu bapa kamu di sana. Cuba renungkan sikit, mak ayah kamu tu mengharapkan kamu tu. Cuba renung ayah kamu, mak kamu, kakak kamu, abang kamu, adik kamu. Cuba renung sekarang ni. Harapan tinggi tu. Banyak yang memohon kat sini Kamu yang terpilih Tadi pun ada waris lagi hubungan saya tu Ada lagi tak cikgu? Pengambilan kedua Ada lagi yang tengok waris Nak juga hantar anak mereka kat sini Jadi kamu dah ada kat sini Jadilah yang terbaik lah. Manfaatkanlah masa kamu tu Belajar Dan jadi insan yang terbaik InsyaAllah kami akan bantu semua guru kat sini Sekian Terima kasih Ya, terima kasih kepada Cikgu Zulkafli di atas perkongsian yang telah diberikan sebentar tadi. Uh, mohon pelajar menunggu sebentar untuk sesi seterusnya. sesi orientasi slot yang seterusnya adalah asas bahasa isyarat. Untuk maklumat pelajar, slot ini akan dikendalikan oleh guru kod tangan iaitu Cikgu Aida. Tanpa melengahkan masa, saya akan mempersilakan Cikgu Aida untuk meneruskan slot beliau. Dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Apa khabar semua? sehat? Saya Cikgu Aida. Okay. saya akan mengajar bahasa isyarat. Kamu mahu belajar bahasa isyarat? Suka untuk belajar? Okey. Nah, sebelum itu, cikgu nak beritahu mengapa kita perlu belajar bahasa isyarat. Nah, kita belajar bahasa isyarat sebab di sekolah kita, ada kawan-kawan kamu yang ada masalah pendengaran iaitu yang tak boleh mendengar atau boleh mendengar tapi sedikit. Ha nah, jadi kamu tak boleh bercakap, bersuara. Mereka perlukan kamu untuk berbahasa isyarat. Okey, untuk hari ini Cikgu mahu kamu semua lihat video yang telah disediakan dan belajarlah bahasa isyarat. Okey semua? Semoga berjaya. Masih. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Apa khabar murid-murid? Sihat? Saya Cikgu Aida binti Zainul Aziz Din. Saya mengajar di Sekolah Menengah Pendidikan Khas Vokasional Merbuk Kedah. Mengapa saya bercakap sambil menggerak-gerakkan tangan. Ya, inilah bahasa isyarat. Bahasa isyarat ialah bahasa yang digunakan oleh murid berkeperluan khas pendengaran. Murid-murid ingin belajar bahasa isyarat? Okey, jom kita belajar bahasa isyarat. Cikgu akan mulakan dengan abjad. A hingga Z. Okay. Untuk huruf A. Okay. Letakkan tapak tangan menghadap hadapan, hujung jari di atas. Genggam tangan, ibu jari di tepi. A. A. Askar. A. Askar. Askar. Seterusnya, B. B. Okey, hujung jari masih di atas. Ibu jari di tengah. B. B busuk. B busuk. Seterusnya, huruf C. C. C cakap. C cakap. Boleh mulut murid? Huruf D. D. Nampak seperti huruf D? D, dinding. D, dinding. E, bengkokkan semua jari kecuali ibu jari letak di tengah. E, E, allow. E, allow. F, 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 family. F, family Seterusnya huruf G G guru G guru H H hutan H hutan Seterusnya huruf I I hanya jari kelingking saja di atas I Isnin Hmm hari Isnin Is name I J hanya melukis J J jambu J jambu seterusnya huruf K K, K. dan letakkan ibu jari tengah K Kampung K Kampung L Mudah saja l l l laut l laut seterusnya huruf m k okay, m ibu jari dan jari kelingking disentuh dan tiga jari atas dirapatkan m m motosikal m motosikal okay kalau m tiga n hanya dua jari di atas N N nangka N nangka O mudah bukan O ombak O ombak P Okey P seperti K tapi di dari di bawah P padang P, padang q seperti g tapi dibengkokkan ke bawah q quran q quran seterusnya r silangkan dari tengah di dari telunjuk r rendah r rendah seterusnya huruf s ks A di sisi ibu jari tetapi S di tengah. S sayang. S sayang. Seterusnya huruf D. Okey, T tandas. T tandas. U rapatkan jari ya. U utara. U utara terusnya huruf v v van v van w wayang w wayang x x ray x x three y ya yeah. y Ya. Dan akhirnya huruf Z. Hanya lukis huruf Z. Z. Zu. Z. Zu. Okay, kita ulang lagi huruf A hingga Z. Sama-sama ya. Okay. A. B. C. T. E. F. G H I J K L M N O P Q R S T U V W X, Y, Z. Wow, pandai murid-murid cikgu. Kita teruskan lagi dengan isyarat nombor. Okey, isyarat nombor. Ini isyarat untuk nombor. Kita mulakan dengan nombor satu. Satu. Satu Malaysia. Satu Malaysia nombor dua. Dua Februari. Dua Februari. Tiga. Tiga hari. Tiga hari. Empat. Empat minggu. Empat minggu. Lima. Lima waktu. Lima lima waktu. Enam. Enam orang. Enam. Okey. Ibu jari dan jari kelingking sentuh. Enam. Enam orang. Tujuh. Enam. Tujuh. Tujuh jam. Tujuh jam. Lapan. Lapan ayat. Lapan ayat sembilan. Sembilan tahun. Sembilan. Sembilan tahun. Okey, cikgu ulang lagi. Nombor satu hingga sembilan. Kita mulakan. Satu. Dua. Tiga. Empat. Lima. Enam. Tujuh. Lapan. Sembilan. Hmm. Hebat, murid-murid cikgu. Kita teruskan lagi dengan nombor lebih besar. Nombor sepuluh dan seterusnya. Okey, nombor sepuluh. Seperti huruf A, tetapi goyangkan jari. Goyangkan tangan. Sepuluh. Sebelas. Dua belas. Tiga belas. Empat belas. Lima belas. Enam belas. Tujuh belas.

Dua puluh tiga, 30, 40, 50, 60, 70, lima, 90, puluh enam, dua puluh tujuh, dua puluh lapan, dua puluh sembilan, tiga puluh. Tiga puluh, empat puluh, lima puluh, enam puluh, tujuh puluh, sembilan 220, 220, 220, 220, Tiga puluh, empat puluh, lima puluh, enam puluh, lapan puluh. Bagaimana dengan seratus? Seratus, dua ratus, seribu, satu ribu. Kena huruf R. Satu ribu, dua ribu. Juta, satu juta. Satu juta. Wah, hebat murid-murid cikgu. Okey. Seterusnya kita akan belajar bagaimana ucapan salam. Boleh kita teruskan lagi dengan ucapan salam. Okey, kita mulakan dengan Assalamualaikum. Tangan A letak di kepala dan gerakkan ke atas. Assalamualaikum. Okey. Assalamualaikum ibu. Assalamualaikum cikgu. Bagaimana untuk menjawab salam? Guna W. Waalaikumsalam adik. Waalaikumsalam Siti. Begitulah cara menjawab salam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Seterusnya ucapan salam. Selamat datang. Genggam tangan di atas dan turun ke bawah serentak. Selamat. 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 Okey. Selamat datang. Selamat datang. Selamat datang ke sekolah kami. Okay. Selamat datang ke sekolah kami. Boleh? Seterusnya, selamat. Cikgu akan teruskan dengan selamat pagi, tengah hari, petang dan malam. Okay. Untuk isyarat pagi, petang dan malam, murid-murid boleh ingat Bagaimana kedudukan matahari Okey, Contoh Selamat pagi Okey, matahari masih di dalam Kita tak dapat lihat lagi Okey, selamat pagi Selamat pagi, cikgu Selamat pagi, cikgu Seterusnya Selamat tengah hari Ha, matahari betul-betul di tengah Selamat tengah hari Selamat tengah hari kakak. Selamat tengah hari kakak. Selamat petang. Ha matahari hampir tenggelam. Selamat petang. Selamat petang. Selamat petang semua. Selamat petang semua. Boleh? Dan akhirnya selamat malam. Selamat malam sayang. selamat malam. Okey, matahari pun dah tak ada. Selamat malam sayang. Okey, boleh ingat? Selamat datang. Selamat pagi. Selamat tengah hari. Selamat petang. Selamat malam. Boleh? Hebat murid-murid cikgu kita teruskan lagi dengan isyarat ganti nama. Okey, bila berbual mesti kita nak cakap bagaimana kita nak ganti nama kita. Okey, kita mulakan dengan isyarat saya. Okey, ini isyarat saya. Okey. Kalau kita ditanya, apa khabar? Nah, apa khabar? Saya sihat. Saya sihat. Siapa nama awak? Siapa nama awak? Nama saya Siti. Atau nama saya Aida. Nama saya Khairul. Kita eja. Okay. Siapa nama awak? Nama saya Siti. Seterusnya, berapa umur awak? Berapa umur awak. Umur saya sepuluh tahun. Umur saya dua puluh tahun. Umur saya lima puluh tahun. Atau umur saya seratus tahun. Boleh? Nah, itu adalah isyarat saya. Letak I di tengah. Saya. Terus-terusnya dia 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 tunjuk dia hmm. siapa dia okey siapa dia okay. dia kawan saya okey boleh juga cakap nama kawan saya zal okay. siapa dia dia kawan saya dia pergi mana dia pergi mana dia pergi tandas. Dia pergi tandas. Faham? Seterusnya, isyarat kamu. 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 Kamu, kamu budak baik. Kamu budak baik. Kamu sangat rajin. Kamu sangat rajin. Okey, ini syarat rajin. Kamu, kamu sangat cantik. Kamu sangat cantik. Kalau untuk lelaki, kamu sangat kacak. Kamu sangat kacak. Okey, kacak. Okey, perempuan cantik. Atau akhirnya saya suka kamu. Okay. Saya suka kamu. Okay. Dari tadi saya suka jari tengah dan ibu jari sentuh. Saya suka kamu. Okay. Faham murid-murid? Okay. Bagus. Seterusnya isyarat mereka. Okey, M letak di depan dan pusing mereka mereka main bola mereka main bola ini isyarat main main bola mereka pandai main bola mereka pandai main bola baju mereka kotor Baju mereka kotor Kotor letak di bawah dagu dan gerak-gerakkan okay. Cikgu marah mereka Cikgu marah mereka Boleh? Okay. Mereka Isyarat untuk mereka Seterusnya, kita teruskan dengan isyarat keluarga Family tadi Isyarat keluarga kita mulakan dengan mak. Mak ataupun ibu ataupun yang panggil mama. Sama ada isyarat. Mak. Ibu. Okey. Ini emak saya. Ini emak saya. Nama. Nama emak saya. Saya aminah. Nama emak saya aminah. Minah. Emak saya sangat cantik Emak saya sangat cantik Okey Emak Isyarat untuk emak Okey, kalau emak di sini ayah Bapa Bapa Okey Kamu panggil ayah ataupun bapa atau bapa Tetap isyarat ini di sini Bapa Okey ini ayah saya. Ini ayah saya. Nama ayah saya Azhar. Okay. Nama ayah saya Azhar. Ayah saya sangat baik. Ayah saya sangat baik. Boleh? Okey, isyarat untuk ayah. Okey, seterusnya kita isyarat untuk ayah satu sekali letak dan kalau datuk dua kali. Datuk. Okey, gerak ke hadapan dua kali. Datuk. Okey. Ini datuk saya. Ini datuk saya. Umur datuk saya enam puluh tahun umur datuk saya enam puluh tahun datuk saya tinggal di kampung datuk saya tinggal di kampung boleh isyarat untuk datuk Selepas satu isyarat untuk nenek seperti emak tapi gerakkan dua kali ke hadapan em um, nenek nenek Datuk, nenek ini nenek saya nenek saya tinggal di rumah saya nenek tinggal di rumah saya ini syarat rumah saya saya sayang nenek. Saya sayang nenek. Seterusnya, isyarat untuk abang. Huruf G letak di dahi. Abang. Abang. Okay. Abang saya sangat kacak. Abang saya sangat kacak. Abang berusia 17 tahun. Abang berusia 17 tahun. Saya sayang abang saya. Saya sayang abang saya. Okey, isyarat untuk abang. di si, didahi abang. Seterusnya kakak. Okey, letak di pipi kanan, gerak ke depan. Kakak kakak. Okay. Kakak saya cantik dan bijak. Saya cikgu ulang. Kakak saya cantik dan bijak. Okay. Bijak, pandai, cerdik. Kakak pandai masak. Kakak pandai masak. Kakak Sayang saya. Kakak sayang saya. Okay, itu isyarat kakak. Ya, yeah, kakak. Seterusnya, isyarat adik. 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 Okay. Adik saya pandai menyanyi. Adik saya pandai menyanyi. Saya sayang adik saya saya sayang adik saya. Adik saya berumur sembilan tahun. Adik saya berumur sembilan tahun. Okey, murid-murid, cikgu harap murid-murid dapat kenal abjad, nombor, perkataan dan ayat-ayat yang telah Cikgu kenalkan sebentar tadi. Okey. Oleh itu, Cikgu harap kita sama-sama menjaga menjaga diri kita dari virus COVID-19. Bagaimana? Kita perlu jaga diri. Kita patuhi SOP. Pertama, pakai pelitup muka. Jaga jarak sosial. Selalu cuci tangan. Boleh? Okey, dari itu terima kasih murid-murid. Okey murid-murid, jangan lupa like, share dan subscribe YouTube YouTube PPT Kuala Muda Yan MOE dan juga Facebook Facebook Sektor pembelajaran PPD Kuala Mudayan. Terima kasih kepada Cikgu Aida di atas perkongsian yang telah diberikan sebentar tadi. Terima kasih juga kepada pelajar di atas kerjasama yang diberikan. Alhamdulillah, sesi pertama untuk hari ini telah selesai dan akan disambung untuk sesi yang kedua selepas waktu rehat. Pelajar diminta menunggu waktu rehat. Mohon pelajar kembali semula ke tempat anda selepas waktu rehat. Untuk perhatian guru yang mengendalikan pelajar selepas ini, diminta menggunakan link yang betul bagi sesi seterusnya. Terima kasih.